Sedangkan program Turun Padang untuk mendekati masyarakat di kawasan luar bandar menerusi program perintis Jiwa Murni ATM. Program tersebut diadakan di Sekolah Kebangsaan Serayan Keranji di daerah Lundu yang berjaya menarik lebih 1,200 pengunjung. Kerjasama antara jabatan serta agensi-agensi kerajaan dengan penduduk setempat dalam aktiviti Turun Padang telah berjaya mengukuhkan kerjasama dua hala selain mampu menyediakan ruang dan peluang kepada para peserta mengenali adat dan budaya yang diamalkan penduduk setempat. Pendekatan seperti ini perlu terus dilaksanakan agar setiap maklumat yang berkaitan dengan dasar-dasar kerajaan mampu disampaikan secara lebih berkesan kepada golongan sasar. Program sehari itu bermula dengan acara senam aerobik dan diikuti dengan majlis perasmian yang disempurnakan oleh Panglima Brigade Ketiga Infanteri Malaysia, Brigadier Jeneral Muhammad Yusof Aziz. Program ini diadakan bertujuan untuk mendekatkan ATM dengan penduduk setempat melalui pelbagai acara termasuk bantuan pemeriksaan kesihatan dan pergigian dengan kerjasama Kementerian Kesihatan Malaysia Negeri Sarawak. Ia menyediakan perkhidmatan rawatan perubatan dan pergigian dengan 141 orang menerima rawatan perubatan, 72 orang mendapat rawatan pergigian, 33 orang tampil mendonor darah dan 7 wanita menjalankan pap smear. Untuk projek Jiwa Murni ini, saya sangat berbesar hatilah dapat bekerjasama dengan pihak Angkatan Tentera Malaysia. In fact, this is the first time we are really collaborate. Berikutan sambutan yang begitu menggalakkan, Brigadier Jeneral Muhammad Yusof merancang untuk menganjurkan program ini sekurang-kurangnya 2 kali sebulan di kawasan di bawah bidang kuasa infanteri tersebut, iaitu dari Lunduk ke Lubuk Antu. Saya begitu gembira kerana banyak penduduk-penduduk di kawasan kampung Serian Lunduk keluar untuk membuat senam aerobik bersama saya pagi tadi, dan juga kita boleh saksikan kebanyakan semua datang untuk mendapat rawatan kesihatan dan pergigian yang diusahakan oleh kami. Saya menyuruhkanlah semua datanglah beramai-ramai untuk mendapat perkhidmatan daripada kami, dan saya berharap agar hubungan antara orang-orang awam di kawasan Sarawak dengan tentera, bak kata tentera dan rakyat berpisah tiada. Kejayaan program ini membukti keberkesanan hubungan kerjasama antara pihak Angkatan Tentera Malaysia dan jabatan-jabatan serta agensi kerajaan yang lain dengan masyarakat setempat. Baik, saudara.